Saya nak tanya, apa jadi dengan generasi COVID ni? Pelajar-pelajar sekolah menengah, sekolah rendah, pelajar universiti, terutama pelajar-pelajar sekolah rendah tu. Bayangkan kalau pergi sekolah pun diorang tu boleh buta huruf lagi. Ada yang buta huruf, tak pergi sekolah dah berapa tahun dah ni. Apa nak jadi? Takkan kita nak redha saja? Oh, pandemik dah berlaku. Menteri Pelajaran buat apa? Apa yang you all boleh bagi satu solution kepada kami? Saya berkenaan dengan PDR ni, bermakna saya ni bukan orang senang. Saya ni orang susah. Jadi keperluan bang apa untuk yang alamaya ni kurang. Jadi saya kerja pun biasa-biasa je, bukan kerja yang bagus-bagus, gaji mahal-mahal macam orang lain tu. Anak saya lima, saya sedih. Oh, Allah. Dah anak saya. Dah jauh tinggalan. Allah. Dia nak belajar, saya tak tolong aja pun. Saya tak pandai. Keluar pagi-pagi cari rezeki. Tapi anak dia tak sekolah. Allah. Tak tahu lah apa nak jadi. Abang dan saya harap dengan siapa. Susahlah nak dapatkan semua kehadiran tu 100%. Kehadiran tu, kita tak boleh nak expect yang terlalu tinggi lah sebenarnya untuk kehadiran. Kebanyakan alasan dia orang yang tak masuk tu, salah satunya dia bekerja, tak tidur malam, so dia orang tidur. Time kita nak mula kelas tu, dia orang baru nak tidur.